Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Pengurusan kes VLN Zahid 17 Februari. Putrajaya, rayuan pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi membebaskan Ahmad Zahid Hamidi daripada 40 pertuduhan rasuah berhubung sistem visa luar negara VLN ditetapkan untuk satu lagi pengurusan kes pada 17 Februari ini. Tarikh pengurusan kes baru itu disahkan oleh sumber ketika dihubungi. Pengurusan kes bagi rayuan itu didengar hari ini di hadapan timbalan pendaftar Mahkamah Rayuan Muhammad Khairi Harun. Bagi pihak pendakwaan memfailkan notis rayuan pada 26 September tahun lepas di Mahkamah Rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam melepas dan membebaskan Zahid yang kini timbalan Perdana Menteri. Pada 23 September 2022, Hakim Muhammad Yazid Mustafa membebaskan Zahid 69 yang juga Presiden UMNO selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap beliau. Zahid didakwa atas 33 pertuduhan menerima rasuah berjumlah SGD 13.56 juta daripada Alto Kirana SDNBHD UKSB untuk dirinya sebagai Menteri Dalam Negeri bagi melanjutkan kontrak syarikat itu sebagai pengendali perikmat pusat senti OCS di China dan sistem VLN serta mengekalkan perjanjian kontraknya dengan Kementerian Dalam Negeri bagi pembekalan sistem bersepadu VLN. Bagi pertuduhan tujuh lagi, Ahli Parlimen Bagan Dato itu didakwa memperoleh untuk dirinya wang tunai SGD 1,150,000 dan RM3,125 juta, RM15,000 dan USD 15,000 daripada syarikat sama yang diketahui mempunyai kaitan dengan tugas rasmi beliau. Beliau didakwa melakukan semua kesalahan.